Kerajaan Persekutuan memperuntukkan lebih 217 juta ringgit bagi projek pembangunan di Sabah. Ia meliputi 38 projek bagi melestari pembangunan infrastruktur awam dan komuniti di negeri berkenaan. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Nga Kong Meng berkata kesemua projek itu akan dilaksana tahun ini. Kita nak pastikan okay, kerja-kerja ini semua dapat dijalankan, dilaksanakan dalam tempoh terdekat. Untuk rakyat Sabah boleh lihat, boleh rasa, boleh sentuh perubahan positif yang sedang dibawa oleh kerajaan Madani. Ngah berkata demikian selepas sesi lawatan ke projek menaik taraf Dewan Sebaguna Luyang di Kota Kinabalu sempena siri lawatan Sentuhan Kasih KPKT.